berbagai tanda yang menunjukkan seseorang itu telah berjaya kembali kepada Allah dan menemui Allah. Banyak tuan-tuan disebut dalam Quran. Yang pertama lah ya, sifat orang tersebut sabar, tapi bukan sembarang sabar. Ramai manusia sabar didorong oleh faktor-faktor, berbagai faktor. Tapi orang yang sampai, yang berjaya kembali kepada Allah dan sampai kepada Allah ni, kesabarannya didorong oleh satu tujuan, yaitu keredaan. Ini disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Mereka itu sentiasa bersabar semata-mata mau keredaan Allah. Kalau sabar didorong oleh faktor lain, itu bukan tandanya. Banyak orang sabar didorong macam-macam. Kerana takut dia buang kerja, dia sabar walaupun kena marah. Ini kita dah faham lah, tak perlu saya urai. Cuma yang pentingnya kesabaran mereka itu semata-mata didorong untuk dapat keredaan Allah. Ini kan banyak cerita ya. Ada sahabat berperang. Kenapa mereka ni suka perang? Kerana nak dapat keredaan Allah. Yang kedua tuan-tuan, kita nampak dalam hidup orang yang kembali kepada Allah dan sampai kepada Allah ni, dalam hidupnya kita lihat dalam banyak hal, kalau dia menghadapi apa itu musuh-musuh, orang-orang yang benci, orang-orang yang buat inyaya atau apa-apalah perbuatan yang selalunya menyakiti, dia akan balas dengan kebaikan. Dia tak balas orang buat jahat, dia balas jahat. Orang cubit, dia cubit tidak. Ini disebut dalam Quran, wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata. Mereka itu membalas keburukan dengan kebaikan. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata. Membalas keburukan dengan kebaikan. Ini jarang ya, orang mampu membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Kalau cerita-cerita di kalangan sahabat memang banyak ya. Mungkin tuan-tuan pun dah masih ingat sebagainya. Tak perlu saya nak sebutkan. Kemudian seterusnya tuan-tuan, mereka ini hubungan sosial sesama manusia sangat baik. Antara sesama Islam, antara sesama manusia sangat baik. Ini disebut alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala. Mereka itu sentiasa menghubungkan tali hubungan sesama manusia sebagaimana yang Allah perintah. Jadi tak adalah clash dalam apa. Jadi orang yang sampai kepada Allah ni tak jadi faktor-faktor pecah belah. Tak ada. Dengki-dengki semua tak ada. Hubungan dengan masyarakat sangat baik. Disebut dalam Quran ruhama'u bainahum. Ruhama' ni satu kalimah yang mengandungi makna yang luas. Asalnya kasih sayang, hormat menghormat, tolong menolong, bantu membantu. Ini ruhama', ambil berat. Jadi hubungan sosial sesama manusia bukan saja sesama saudara mara ya, bukan saja sesama agama, dengan orang yang bukan Islam pun baik. Kita ingatkan apa yang berlaku di kalangan sahabat misalnya apa dia, Sayyidina Ali dengan isteri dia. Sayyidina Ali ni isteri ramai, ada 4 tak salah. Salah sebuah rumah Sayyidina Ali ni, isteri tua dia, rumah dia sebelah rumah Yahudi di Madinah. Oleh kerana kedudukan rumah orang Yahudi ni lebih tinggi sedikit ya, situ berbukit. Jadi air lembah, air yang digunakan oleh keluarga Yahudi itu mengalir, sehingga ada yang masuk ke rumah Sayyidina Ali. Itu mungkin lama ya. Sayyidina Ali dan keluarga tak ada komplain, diam saja. Sehingga satu hari isteri orang Yahudi itu macam melawatlah ke rumah Sayyidina Ali, berbual-bual dengan istrinya. Tiba-tiba orang Yahudi ini, perempuan Yahudi jiran ini nampak dia macam bau yang tak sedap. Dia nampak air lembah rumah dia masuk ke rumah Sayyidina Ali. Terperanjat perempuan. Kalau kita lah, kenapa kakak tak beritahu kita? Jadi isteri Sayyidina Ali tak ada apa-apa lah. Ini biasa. Jadi kalau ikut cerita tu tuan-tuan, kerana begitu mulia ya sikap Sayyidina Ali dan keluarganya, maka keluarga Yahudi ini masuk Islam. Ini tandanya ya, hubungan sosial itu sangat baik, sangat ruhama'u bainahum. Kita sesama Islam pun susah macam tu.
Kemudian tanda-tanda lain ialah sangat takut kepada Allah, benar-benar takut, bimbang kalau nanti semasa kira-kira amalan di padang mahsyar, amalannya, timbangan amalannya buruk. Ini disebut dalam Quran. Alladzina yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Mereka itu benar-benar takut kepada Tuhannya Allah dan bimbang kalau dapat kira-kira amal yang buruk di akhirat nanti. Tapi tuan-tuan ni kita kena faham takut kepada Allah ni. Kalau semata-mata takut kepada Allah pun susah juga. Bila disebut takut kepada Allah, dia mesti diimbangi dengan apa? Dengan penuh harapan kepada rahmat Allah. Kenapa tuan-tuan mesti seimbang antara takut dan penuh harap pada rahmatnya? Karena kita wajib secara asasnya mengesahkan dua sifat Allah yang penting, yaitu sifat jalal dan jamalnya, sifat keagungan dan kesempurnaannya, atau dalam istilah lain yang selalu digunakan, sifat uluhiyah dan sifat rububiyah. Itu sama saja. Kita nak gunakan sifat jalal dan jamal atau uluhiyah, rububiyah, itu sama. Ini dua sifat yang sangat penting ini kita sepatutnya tahu, yaitu sifat jalal dan jamal atau uluhiyah dan rububiyah. Orang yang berjaya kembali kepada Allah dan bertemu Allah tu betul-betul dapat mengesahkan dua-dua tauhid ini, tauhid jalal dan jamal atau tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Karena asas dua-dua tauhid ini ialah dua sifat Allah yang sangat penting. Apa dia? Ilahun dan Rabbun. Ilahun kita dah, dan Rabbun kita dah tahu maknanya ialah Tuhan. Tapi mesti kita tahu membezakan antara ilahun dan Rabbun. Walau kedua-duanya itu nama bermakna Tuhan. Ilahun Tuhan, Rabbun Tuhan. Tetapi bila kita nak dapat makna yang sebenarnya, kenapa Allah guna ilahun dan Rabbun? Itu menunjukkan ada perbezaan antara ilahun dan Rabbun, walaupun kedua-duanya maksudnya Tuhan. Dalam bahasa kita Tuhan. Perbezaannya ialah ilahun itu Tuhan yang mempunyai berbagai sifat-sifat keagungan. Rabbun Tuhan yang mempunyai berbagai sifat-sifat kesempurnaan. Itulah jalal dan jamal. Sebab itu mengesahkan Allah dari segi jalal dan jamal atau uluhiyah dan rububiyah, keagungan dan kesempurnaan ini mesti seimbang. Pertama, karena mengagungkan Allah, rasa takut kepada Allah ini membina takwa, ketaatan kepada Allah. Kemudian tauhid jamal atau tauhid rububiyah itu membina pergantungan hati kita semata-mata kepada rahmat Allah yang maha sempurna. Jadi selain daripada takut, mesti dalam hati itu penuh harap kepada rahmat Allah. Inilah yang disebut dengan sifat raja'un, khaufun wa raja'un. Khauf makna takut, daripada takut kepada keagungan Allah membina ketaatan kita, takwa. Daripada apa tadi, raja, hati penuh bergantung harap kepada rahmat Allah, maka timbullah tawakal. Jadi takwa dan tawakal. Sebab itu kalau kita tengok ayat-ayat Quran, biasanya lah, kebanyakannya bila sebut takwa diikuti tawakal. Yang terkenal ayat 2 hingga 3 surat Talaq. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Disebut takwa, tawakal. Jadi orang yang berjaya kembali kepada Allah dan menemui Allah, mereka benar-benar berjaya mengesahkan Allah dari segi jalal dan jamalnya. Pandangannya terhadap jalal dan jamalullah seimbang, maka sempurnalah takwa dan tawakalnya kepada Allah. Ini kita boleh tengoklah dalam kehidupan Rasulullah, dalam kehidupan para sahabat. Seterusnya tuan-tuan, tanda-tanda yang lain ialah mereka bila beribadat, orang-orang yang tadi yang
berjaya kembali mengenal Allah dan sampai kepada Allah, ibadat mereka ni mencapai taraf, mencapai standard sebaik-baik ibadat. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Mereka itu apabila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan, amalkan dengan amalan yang ahsan, yang terbaik. Amalan terbaik ni, ahsan inilah yang diterima oleh Allah, tuan-tuan. Saya selalu dah sebut ni. Ini sepatutnya kita tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Mereka itulah yang amalan mereka itu yang kami terima. Karena amalan mereka itu telah pun mencapai ahsan. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Kan ada kalimat ahsan. Karena amalan mereka itu mencapai standar ahsan. Ini satu ayat yang sangat penting, tuan-tuan. Kenapa? Amalan yang Allah terima itu yang sampai ke tingkat atau standar ahsan. Ini Allah sendiri akui. Ulaikal ladzina, mereka itulah orang-orang yang amalan mereka kami terima karena amalan mereka itu mencapai tingkat ahsan. Ini kan Allah beritahu kita. Ingatlah kamu. Kalau amalan kamu apa juga amalan sampai ke tingkat ahsan kami terima. Kalau tak sampai, jawabnya tak terima. Oh, kalau gitu susah lah. Memang susah. Tapi tuan-tuan, ulama tasawuf telah menyelesaikan kesusahan kita, kebimbangan kita. Karena apa, tuan-tuan? Kita fikirlah berapa ramailah orang beriman ni yang berjaya kalau beramal sampai standar ahsan. Sedikit. Kalau di zaman awal Islam, abad pertama, kedua, ketiga, memang ramai. Tapi kalau di akhir zaman macam kita ni, memang sangat sedikit. Tapi itulah Allah yang bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, pengasih dan penyayang, amat maha pengampun, suka menutupi keburukan kita, terutamanya kalau kita menutupi aib orang. Maka bila amalan kita itu didapati tidak sampai ke tingkat ahsan, maka Allah sendiri yang menutupi kekurangannya. Ditutupi kekurangan amalan kita, jadi amalan kita itu sampailah ke tingkat ahsan, barulah diterima.